Assalamualaikum, alhamdulillah ya. Hari ini kita nak membincangkan topik yang sangat seronok, yang sangat luar biasa. Saya sebenarnya banyak ya, banyak aduan yang diterima oleh para-para isteri bila suami pergi memancing tak reti nak balik rumah ya. Ini ada ya, duduk dekat kolam sampai tak reti nak balik rumah, pergi mancing 3, 4, 5, 6 malam. Isteri kadang-kadang malam dah standby pakai baju kelawang, kau tak balik. Ni tak seronok. Benda ni tak seronok. So macam mana nak hubungan isteri nak jadi seronok bila isteri paham suami, suami paham isteri, saling-saling merindu ya. Suami isteri bergabung mandur bola seronok. Ada negatif, ada positif. Suami-suami yang kat luar sana ya, saya nasihatkan tolong paham isteri. Sebab isteri sayang you, isteri rindu kat you. Bila you mancing lama-lama tak tahan, tak tahan rindu sayang. So jangan sampai you balik rumah lambat, tak balik rumah. Takut-takut nanti isteri tak tahan, tukuk besi naik kat kepala, bocor. Sebenarnya ada suami yang takut isteri, bukan takut sebenarnya ya. Ni kekajian saya. Suami tak pernah takut dengan isteri. Sebab suami selalu hormat, tak nak kecoh-kecoh, tak nak gaduh. Bila mancing, kalau isteri tak boleh tinggal lama-lama, bawa isteri sama-sama mancing. Belikan dia rod, berikan dia mesin warna pink. Sebab perempuan ni suka warna pink. Pemancing-pemancing tegar, jangan sampai mesin rod direbus jadi asam pedas ya. Sebab isteri kalau dah tak tahan, dah meluak-luak, rod, mesin, tali, dijadikan sop bunjot ataupun sebagainya lah. So beli barang mahal, so hargai. So hari ni check balik-balik, sayang, abang sayang kat sayang, jom ikut abang pergi mancing. So, bangunlah seronok. Bila seronok, tambah seronok. Beronok, ronok.